Ni. Okay, saya buat recording uh, so that nanti bila-bila uh, uh, anda ada masa dan nak refer balik at least anda ada recording dia lah Okay? nanti saya akan emailkan uh, recording kepada anda ya. Alright uh, sebelum kita start uh, boleh uh, saya nak minta semua untuk jawab sikit dalam chat box anda sekarang bersiaran dari mana anda student dekat universiti mana dan bersiaran dari mana sekarang? Saya dari Kota Samarahan, Sarawak. Hmm. UiTM Shah Alam. Nurul dari UiTM Shah Alam. Okey, Tinggi 9. Okey. Ari ni UITM Puncak Alam, okay? UiTM dah duduk ramainya, sudah UiTM. Alhamdulillah, marha dari UiTM, sudah UKM. Tapi bersiaran dari Johor Baru, Hai Fazil dari UKM Bangi, Janna dari UiTM Puncak Alam. Alhamdulillah. USM Transkrian. Oh Nur Hazwa, Hazwa dulu saya pun dekat Transkrian. Tapi saya dah lama grad lah. Dah remaja dah. Saya sekarang dah remaja dah. Okay. Sebab saya grad tahun 2002. Okay. IPG Kampus Darul Aman. Dari Ipoh Student Unimap. Ada yang dari Kota Baru. Alhamdulillah. Okay. At least uh, kita dah warming up. Kita semua Uh, berada di seluruh Malaysia Cuma saya tengok dari Sabah belum ada hmm, Selangor dah ada Transkrian hmm, dah ada uh, Kota Baru ada Johor ada Bangi, Negeri Sembilan semua ada Kucing ada ah, Marah kat kucing Oh dekatnya kita Okay Alhamdulillah okay. Uh, Jadi uh, berdasarkan daripada borang yang saya terima ya eh? Uh, Borang Google Form yang saya terima Rasanya rata-rata atau majoriti adalah Sweden Undergrad lah So Kemungkinan besar kalau anda attend uh, Kelas malam ni bermaksud Anda belum lagi start uh, final year project kan Boleh on uh, Boleh on microphone tak ada masalah Atau jawab dalam chat tak ada masalah ya? Eh? Belum doktor uh, Belum lagi kan uh, sebab uh, kepada yang Ambil uh, final year project Semester ni rasanya dah hantar dah, dah tak sempat dah nak belajar literature review semua kan Alright Okay, uh, tanpa membuang masa lagi, uh, saya kongsikan uh, serba sedikit lah Tentang cara nak buat literature review Okay, sebelum tu um, Boleh nampak slide saya tak? Dah full screen lho? Dah Dah Okay, okay. Alright, boleh uh, anda bagi tahu dalam teks tak apa masalah anda uh, tulis literature review ni. So malam ni saya akan fokuskan terus kepada masalah anda a uh, part mana yang anda nak tahu. Uh. Yang ramai nak tahu tu saya fokuskan lebih. Selain daripada saya show uh, macam mana literature review tu sepatutnya ditulis, oh tak pasti cara penulisan lagi. Tak pasti cara penulisan ya, okey Dia tak yang ada masalah nak cari bahan Tapi semua dah ada tajuk lah kan Kalau tak ada tajuk pun uh, tak apa Nanti kita akan bincangkan lebih lanjut pasal ni okay. Tak pasti cara penulisan, tu je masalahnya Tak pasti apa yang kena ada dalam uh, literature review, okey sama uh, Nak cari bahan yang lebih up to date, okey So tiga orang masalah yang sama tak pasti macam mana nak tulis. Okey. Okey, Jadi literature review ni ataupun dalam bahasa Melayunya dipanggil sebagai kajian kepustakaan. Itu kita perlu mengkaji uh, apa nama uh, publish articles ataupun publish uh, literature. Tak kisahlah dalam bentuk artikel jurnal ataupun buku. Ataupun conference proceeding ataupun artikel-artikel lain yang uh, Ada maklumat yang kita uh, nak tahulah okay. Jadi kebiasaannya literature review ni okay. Kebiasaannya literature review ni uh, kita buat Sebab kita nak cari research idea Okay. So bila kita tak ada idea nak buat research apa Kebanyakan daripada kita ni kita diberikan tajuk lah oleh supervisor kita kan So kita pun mula cari literature review sebab kita nak faham Tentang tajuk tersebut okay. Tapi kalau kita tidak diberikan sebarang tajuk untuk kajian kita Kita pun mulalah fikir nak cari idea macam mana kan So literature review pun boleh membantu kita untuk kita mencari uh, research idea. Okay, literature review juga membantu kita untuk uh, apa nama? Untuk membina rational kenapa kita nak buat kajian yang kita buat tu. Okay, so kadang-kadang tu memang kita dah dapat tajuk daripada supervisor kita. Okay, uh, cuma kita tak pasti kenapa pentingnya kita buat kajian tersebut. Ha, jadi literature review ni akan membantu kita. Untuk memahami topik tersebut dengan lebih mendalam, apakah yang telah dilakukan oleh kajian-kajian lepas, apakah yang belum lagi dilakukan oleh kajian-kajian lepas, dan yang mana satu daripada benda yang belum dibuat tu kita hendak buat, ha, okey? Okey, masalah nak cari bahan up to date, okey? Supervisor mostly nak up to date material, memang betul okey? Okey, kita teruskan dengan penerangan tentang literature review lagi. Literature review ni sepatutnya uh, memberikan satu penerangan teoretikal, kajian teoretikal eh. Maksudnya uh, katakan kita sedang membuat satu kajian uh, berkenaan dengan education. Uh, self efficacy katakan ya uh, ataupun motivasi pembelajaran okey faktor-faktor yang uh, menghalang motivasi pembelajaran semasa Uh, apa nama uh, PDPR katakan ya. PDPR ni pembelajaran secara online dari rumah semasa musim pandemik ni. Okey, jadi anda nak kajilah apa faktor-faktor yang terlibat tu kan. Uh, so dari situ anda kenalah mempelajari apakah teori-teori yang ada kaitan dengan tajuk anda. Okay, jadi dalam literature review anda kumpulkan semua teori-teori berkaitan. Jadi di sini mungkin ada teori pembelajaran, teori motivasi, dan sebagainya lah teori pembelajaran jarak jauh ha itu dan itu salah satu lah ya Okay. dan juga historical frame of the reference Okay. Dan kita nak tahu dari mana asal usulnya kajian uh, kajian yang seperti ini contohnya uh, kajian orang menggunakan uh, agricultural waste agricultural waste ni adalah sisa pertanian eh ya. uh, agricultural waste ni ditukar menjadi satu bentuk bahan yang boleh Uh, apa uh, boleh uh, uh, digunakan sebagai bahan api so kita nak tahu dari mana asal usul kajian macam ni apabila kita tahu asal usul so dia uh, apa nama uh, sequence uh, of the history uh, so kita pun faham mula-mula orang start daripada sebenarnya bukan nak buat bahan api dulu tapi nak buat benda lain dulu tapi daripada rentetan-rentetan tu uh, saintis mendapati sekian-sekian lalu mereka pun dapati sekian-sekian sekian sampailah produk yang kita jumpa hari ini itu contohlah sebagai historical frame okay? Uh, jadi bila kita nak tulis literature review ni, of course kita kena tulis dengan secara yang uh, logical, sequential uh, dan methodical, okay? Maksudnya kita kena uh, susun literature review tu uh, dengan cara-cara uh, yang tertentu lah, ya? Dia kena dalam bentuk yang tersusun. Sekejap lagi saya akan tunjukkan macam mana uh, bentuk literature review ya. Okay, jadi satu lagi. Since it summarizes current writing, it generally is written in the present tense. Okay, ramai orang confuse kan? Kalau literature review ni, uh, nak tulis dalam uh, past tense ke? Nak tulis dalam present tense? Sebab bukan ke kita tengah uh, apa nama uh, review kajian-kajian terdahulu, kajian-kajian yang sudah lepas kan? Kenapa kita tak guna past tense? Okay. Oleh sebab ilmu yang dah dipublish tu masih lagi uh, valid. Okay. Contohnya kajian lepas mendapati bahawa uh, kalau kita guna bahan A ni, dia boleh menyebabkan reaksi sekian, sekian, sekian. Tapi belum ada lagi bukti lain yang mengatakan bahawa uh, apa nama benda tu tak betul. Okay, jadi dia masih valid lagi. So sebab itulah kita panggil Uh, writing dalam literature review ni Dalam bentuk present tense Okay, okay Nanti kita lihat lagi eh So dalam literature review ni subheading dia kena uh, menunjukkan apa yang kita nak tulis di bawah dia lah Mesti kenalah kalau katakan kita punya subheading tu nak bercerita tentang definition So apa yang kita ceritakan di bawah subheading definition tu hanyalah definition sahaja kalau uh, apa subheading dia tentang faktor-faktor uh, yang di bawah dia uh, writing ataupun paragraphs yang berada di bawah dia mestilah berkaitan dengan faktor-faktor saja tak boleh kita campur-campur adukkan dengan uh, benda lain ya? okey kemudian apa lagi ciri-ciri literature review uh, transitional sentences should facilitate flow from section to section uh, maksudnya uh, untuk kita Uh, um, memperlihatkan penulisan literature review kita tu dalam bentuk yang uh, apa nama uh, bersambung, ya, koheren. orang putih katakan uh, daripada satu section kepada section yang seterusnya kepada section yang terusnya. Bila orang baca tu kan dia nampaklah ada flow, ada sambungan cerita tu. Bukan tiba-tiba kita cerita tentang huruf X, kita balik kepada huruf B, kemudian kita pergi lagi kepada huruf Z. Uh, lebih baik kalau cerita tu bersambung daripada A sampai Z. Okay? Uh, jadi itulah dia tadi kita gunakan perkataan-perkataan tertentu untuk kita menyambungkan uh, story, storyline daripada setiap section ke satu section yang lain. Okay? Dan kita digalakkan untuk menggunakan current references from past 5 years. Okay. siapa boleh tulis dalam chat box. Kalau past 5 years tu paling lewat kita guna reference tahun bila. Kalau past five years. 2016. Okey, tepat sekali ya. Eh? 2016. Okay. So ini untuk bidang yang bergerak dengan laju ya. Eh. Ini untuk bidang yang bergerak dengan laju sebagai contoh bidang sains, bidang engineering, bidang IT. Okey. Jadi nak tak nak memang kena gunakan reference yang terkini. 5 tahun yang terkini. Sebab apa? Uh, bila kita uh, buat kajian kita pada tahun ni kan tahun depan baru kita dapat publish paper kita for example eh masa tu kalau kita pakai uh, apa literature yang lama dah jadi macam uh, tak up to date lagi dah eh sebab tu kita kena gunakan kalau boleh yang uh, terkini 5 years eh ada juga uh, sesetengah bidang dia bergerak bukan lagi laju tapi terlalu laju Sebagai contoh kalau ada Google uh, gunakan Google Scholar untuk search uh, certain topics yang memang laju lah katakan uh, apa nama uh, dalam bidang carbon carbon memang laju okay dalam bidang carbon ataupun electrodes itu memang laju eh. Uh, jadi kalau ada nampak kan dalam publication tu tahun 2022 pun ada juga tahun 2022 pun ada jadi bila uh, tahun 2022 dah ada Maksudnya reference kita bila kita tulis paper tu Kena start daripada 2017 lah ha? Yang terbaik sekali eh ha, Tapi kalau anda guna 2016 pun masih tak, tak dihalang lah Sebab sekarang pun baru tahun 2021 Okay, macam mana dengan bidang-bidang yang lambat bergerak? Ada bidang yang lambat bergerak sebagai contoh Bidang antropologi Lambat bergerak lah Contohlah eh Uh, sesetengah uh, Kajian seperti kajian tentang Kajian yang terlalu Spesifik lah, katakanlah kajian anda Tentang orang asli kan Orang asli uh, Kalau nak guna uh, References di Malaysia Mungkin tak banyak yang terkini uh, Mungkin untuk uh, Apa nama Situasi-situasi uh, seperti ini uh, Anda bolehlah gunakan apa saja References yang ada sama ada dia lebih daripada 5 tahun atau kurang daripada 5 tahun. Ya? Okay. Berkenaan dengan bahasa, ada pertanyaan daripada Nurul. Jika topik berkenaan bahasa, adakah literature tahun 2000 uh, du, uh, ataupun uh, 1999 uh, uh, boleh digunakan? Okey, Dia depends. Kalau kita tengah cerita tentang history of the uh, bahasa, ya? katakanlah ya. Kita boleh gunakan, tapi kalau kita nak uh, kalau kita nak gunakan dalam tesis ni, uh, sepatutnya lah bukan keseluruhan tesis kita asyik gunakan literature yang lama. Uh, okay? Uh, I would say that uh, kalau paling-paling terpaksa pun mungkin dalam 10-15% kita boleh gunakan yang lama, tapi pastikan yang selebihnya tu 80-85% kita gunakan uh, apa uh, rujukan yang terkini ya okey kalau bidang komunikasi uh, ada satu cara nak tengoklah nanti kita boleh tengok sama-sama ya uh, adakah dia fast moving ataupun tidak ya okey um, jadi the bottom line is berkenaan dengan using current references ni yang 5 tahun ni dia bagi ni kan adalah satu panduan sajalah Terutamanya untuk uh, bidang yang very fast moving, uh, mungkin anda nak tiga tahun yang paling terkini. Uh, Tapi ada anda kira dia terus daripada 20 katakanlah publication terkini ada dah ada dah ada 2023 punya isu kan, jurnal kan? Uh, terus kira daripada 2023 sampai 2020 saja anda ambil paper yang majority lah. Uh, dalam 10, 15, 20% macam tu bolehlah ambil yang lama. Tapi the majority tu mestilah yang terkini. Tu contohlah eh. Kalau yang dah terlalu cepat. Okay. Um, hmm. Literature review ni beza dia daripada assignment yang kita buat pada tahun 1, tahun 3, eh tahun 2 kan. Kan assignment kadang-kadang tu kita kena buat essay, sama juga kita kena cari references dan sebagainya kan. Uh, kita kena buat kada-kata uh, katakanlah kita ada buat artikel dalam penerbitan popular sebagai contohnya magazine, uh, blog, uh, surat khabar dan sebagainya kan. Um, references yang digunakan tu tidaklah strict macam references yang anda nak gunakan dalam thesis ataupun uh, scholarly articles. Contohnya jenis artikel proceeding dan sebagainya. Okey. Uh, untuk thesis References dan apa sahaja yang anda nak cite mestilah daripada scholarly work. Scholarly work maksudnya hasil kajian uh, apa sarjana sarjana lah sarjana ni maksudnya pengkaji, academician, eh? uh, researcher itu dipanggil uh, scholar. So scholarly work ialah kajian-kajian uh, yang diterbitkan dalam tempat-tempat yang bermutu, eh? uh, dia boleh dipercayai. Uh, apa nama Telah melalui Proses Saringan Dan sebagainya Sebelum diterbitkan Ini yang kita panggil Sebagai scholarly work eh? uh, So kalau Wikipedia tu Boleh tak agaknya Kalau Wikipedia Contoh kita nak cari Definition lah ni Definition teori, Ataupun teori Certain-certain tu Ada boleh tak Pakai Wikipedia Okay Wikipedia tidak Tak boleh Sebab ia bukanlah Scholarly work Okay yang bolehnya macam journal article, conference proceedings, books dan sebagainya nanti saya akan tunjukkan. Okay. Dan uh, number of references. Uh, ha, ini pun soalan yang banyak kali ditanya uh, oleh pelajar. Berapa banyak reference yang mereka perlu guna. Sebenarnya dia tak ada hard and fast rule yang limitkan kita untuk berapa-berapa. Okay, ataupun uh, maksimum berapa-berapa. Tak ada. Okay, cuma yang saya biasa nampak lah kalau untuk kajian FYP tu kalau anda dah boleh baca sampai 40-50 artikel pun dah bersyukur sangat dah. Itu kira dah banyak dah tu. Ha. Tapi untuk bahagian postgraduate study kalau boleh lah lagi banyak kita membaca lebih baik. Contoh macam 100 dan ke atas. Okay. Tapi kalau untuk final year project undergraduate uh, undergrad boleh nah, bolehlah anda uh, tulis dalam eh, membaca dalam 40 50 artikel macam tu kalau anda baca lebih itu lebih baik okey okey so far ada soalan tak sebelum saya masuk kepada uh, susunan literature review structuring your literature review so far okey eh? Alright jadi bila kita tengok literature review ni aa, Ni kisah saya dululah Masa saya uh, hantar literature review saya yang pertama Untuk uh, pengajian PhD saya lah Dah penat-penat saya tulis uh, Dalam 2 minggu ke 3 minggu Saya fokus memang buat literature review je Bila saya hantar pada supervisor saya Dia tengok-tengok kejap dia belek-belek Lepas tu dia letak balik depan saya Nasib baik dia tak buang dalam tong sampah eh? Rupanya saya salah buat ya. Bila saya buat tu dia pun tunjukkan saya Dia satu kertas Dia ambil satu kertas, satu pen Dia pun lukis kat saya Segi tiga terbalik ni Itulah saya ingat sampai sekarang Dan saya ajar student Sampai sekarang Macam mana kita nak buat literature review Sepatutnya okay. So sebuah literature review Dia perlu bermula dengan penerangan Berkenaan dengan isu umum Berkaitan dengan topik yang anda hendak kaji tersebut okay. Contoh anda ingin membuat kajian tentang penggunaan uh, karbon yang dihasilkan daripada uh, kulit pisang contohnya untuk uh, untuk menjerap minyak dalam sungai contohnya lah okay jadi broad issue kat sini uh, jangan dulu anda cerita pasal uh, apa uh, pasal karbon anda tu ke kulit pisang tu ke jangan cerita dulu okay apa yang anda nak cerita dulu kebiasaannya ialah Uh, topik atau isu sebenar yang anda nak tackle dalam kajian anda iaitu pencemaran minyak di dalam air. Okey. Jadi saya cerita dulu tentang pencemaran minyak. Apa pencemaran minyak? Apa jenis pencemaran minyak? Kenapa pencemaran minyak berbahaya? Apakah sumber-sumber pencemaran minyak dan sebagainya? Uh, itu adalah broad issue. Eh, uh, iaitu tentang pencemaran minyak. Okay. Selepas kita introduce apakah pencemaran minyak, tadi contohnya dah lebih kepada broad issue, isu yang umum, barulah kita pergi kepada specific isu yang kita nak ceritakan. Tadi adalah kita ceritakan tentang isu uh, minyak dalam air, uh, isu pencemaran minyak. So critical uh, discussion on specific isu isunya tadi ialah kita nak pilih karbon daripada benang pil kulit pokok uh, kulit pisang untuk dijadikan bahan penjerap nak buang minyak daripada air. So kita ceritalah dahulu. Isu kat sini ialah yang paling spesifik ialah uh, apa nama kenapa kita nak guna karbon daripada kulit pisang ni untuk jerap minyak. Okey, mestilah kita kena cover dulu cerita-cerita yang lepas tu orang dah pernah guna apa je uh, jerap minyak. Okey, so kita list down semua yang orang lain dah pernah guna, kita list down lah Pro and cons setiap teknik dan teknologi um, remove minyak tu ha, Dan kita tengoklah apa isu dia ha, Kat sini barulah kita ceritakan secara kritikal Kita discuss secara kritikal Isu yang berkaitan dengan penggunaan um, kulit pisang tadi adalah Biomass lah ha, ataupun apa uh, Apa nama uh, Bahan terbuang sisa pertanian lah contoh ha. Ha, Bolehlah anda ceritakan dekat sini dan nah, sebagainya Setelah anda bincangkan secara kritikal, apakah advantages of the technique, disadvantages of the technique dan sebagainya, barulah anda ceritakan apalah yang telah dikaji dalam kajian-kajian lepas dan apa yang belum lagi dikaji dalam kajian-kajian lepas dan apakah persoalan-persoalan yang anda nak jawab dalam kajian anda. Dari mana datang persoalan ni? Persoalan ini datang daripada apa yang belum dikaji dalam kajian lepas, okay? So uh, apa nama? Di sini tadi kan? So di sini ada dua benda kita nak tahu, apakah yang sudah dibuat dan apakah yang belum lagi dibuat? So daripada yang belum lagi dibuat ni, uh, kan ada banyak benda dia belum buat, kan? Okay, so ambil satu yang kita interested kita akan kaji. Okey, untuk sambung kajian orang yang lepas. Ha, di situlah contribution kita dalam mengembangkan ilmu. Itu namanya, ini namanya mengembangkan ilmu, eh. Itulah tujuan kajian. Kajian untuk mengembangkan ilmu. Daripada cabang benda yang orang tak buat lagi ni banyak-banyak-banyak ni, kita tak perlu selesaikan semua. Kita ambil satu saja, kita cari persoalan yang nak dijawab. Dari situlah kita buat literature review kita menjadi lebih spesifik lagi. Okay, so ingat penulisan literature review sentiasa bermula daripada isu yang umum kepada isu yang lebih spesifik. Okey. Sebarang soalan? Saya nak tanya. Ya? Ah, uh, saya nak tanya dekat ah uh, identifications of Caps tu, yang level ketiga tu kan. Yeah. Sepatutnya kita uh, kita kena letakkan ke, maksudnya kajian kajian dulu yang tak ada dekat dalam kajian dora, kemudian kita kena letakkan dekat kajian kita. Uh, ah yeah, ya betul. Tapi saya selalu nasihatkan student untuk uh, just focus on the area that you want to uh, address in your uh, thesis. Contohnya kan tadi kan saya kata ada tiga cabang yang dia tak buat lagi kan tapi kita just nak pilih satu cabang tu je. Then kita huraikanlah um, walaupun mereka dah buat a b c d e sampai x tapi mereka belum lagi buat aspek z. Uh, ambil satu je cukup sebab kita just nak uh, selesaikan satu question saja ataupun satu aspek saja daripada satu aspek tu akan timbul beberapa persoalan. Okey. Uh, macam saya bagi tahulah walaupun uh, banyak kajian telah dibuat tentang perkara ni uh, dari segi A sampai ke X tadi kan namun aspek Z belum pernah dikaji oleh mana-mana pengkaji namun demikian ada keperluan ataupun terdapat keperluan untuk kita memahami tentang Z dan mengkaji tentang Z disebabkan justifikasi-justifikasi berikut bla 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 kita pun ceritalah ah uh, begitulah cara kita untuk uh, buat uh, gap tu tadilah cara kita nak tulis apakah gap tadi tadi eh boleh boleh eh okey boleh okey so daripada satu je benda yang kita fokuskan dari Z tu tadi ada Z1 Z2 Z3 akan jadi your research question dengan your uh, objectives okey a uh, satu lagi soalan Ah uh, dekat research question tu kita kena buat sedetail macam dekat critical discussion tu Ah uh, memang. Tapi uh, jangan salah faham bila saya tulis di sini research question ya. Kita bukan tulis research question kita dalam literature review ya. Kita tak tulis a uh, contoh kita, dalam chapter 1 selalu kita tulis uh, kita punya research question. RQ1, RQ2, RQ3 dan sebagainya kan? dalam literature review ni kita tidak perse tulis RQ1 ialah apa-apa, tu apa, -apa tri apa, apa, tidak tidak. Kita membincangkan apa persoalan yang ada di minda kita tentang Z tadi. Z tadi katakan Z adalah gap yang kita nak kaji tadi kan, yang Z ni tadi. Kita ceritakanlah uh, apa persoalan-persoalan yang belum terjawab lagi daripada Z ni dan kenapa penting untuk kita jawabnya. Ha, macam itulah. Okay, tapi bukan kita tulis satu persatu ya. Research question kita ni ya, eh? okey dia lebih kepada kita berfikir kita ber, apa uh, kita article thinking kita. Uh, kita kita buat dia dalam bentuk ayat ya eh? uh, supaya pembaca kita pun sama-sama teruja nak berfikir uh, kenapa penting kita nak selesaikan persoalan-persoalan uh, ni okay. hmm gap ni dia ada banyak jenis jugalah terpulang kepada jenis kajian anda ada kajian, dia uh, lebihkan kepada knowledge gap Sebab memang kajian dia adalah dari segi knowledge Contohnya apa yang belum diketahui lagi tentang Z okay. Ada juga uh, kajian yang berbentuk practical gap okay. Satu tadi knowledge gap, satu lagi practical gap okay. Eh, apa saya buat ni? Undo Practical <laughs> Dah malam-malam dah, ngantuk Okay, practical gap Practical gap ni lebih kepada Contoh, ada design sesuatu eh? Design sesuatu uh, Dalam bentuk, contohlah ni Adalah tesis dalam mechanical engineering uh, Design kerusi roda Untuk uh, OKU sekarang ni Tak dapat uh, Tak dapat membolehkan Pengguna-penggunanya untuk berdiri uh, Jadi, dalam kajian ini Kita nak mengkaji dari segi ergonomik macam mana kita nak buat kerusi roda ni jadi boleh uh, membantu orang Okay you berdiri. Ha, yang tak yang lumpuh ni berdiri. Ayat ha, tu contoh practical gap lah. Benda yang practical Contoh dari segi education, kalau knowledge tu knowledge sajalah dari segi teori, dari segi uh, apa prinsip, okay Tapi kalau practical gap ni macam mana pelaksanaan tu sendiri pelaksanaan PDBL tu secara praktikal. Ha, itu contoh kan? Satu contoh. Okay. So anda boleh kaji sama ada anda nak kaji knowledge gap ataupun practical gap itu terpulang kepada anda fokusnya. Ya? Tapi jangan kaji semua. Okay, ini contoh kalau dalam bidang saya lah. Ya? Yang ini ya. Alright. Okay, teruskan. So bila kita uh, bila kita nak menulis literature review ni kan perkara pertama kita buat ialah kita kena ada topik dulu. Okay, macam yang saya bagi tahu tadi, ramai orang dapat topik daripada supervisor tapi ada juga yang uh, kena cari sendiri ya. So untuk cepat cari topik ni, saya selalu sarankan kepada pelajar untuk tengok balik masa tahun 1, tahun 2 tu Biasanya tahun dua lah sebab tahun 1 tu adalah tahun untuk kita belajar kursus-kursus universiti dan kursus-kursus asas yang fundamental. Tapi bila kita dah tahun 2, kita lebih terdedah kepada kursus-kursus yang bersifat application. So daripada kursus tahun 2 tu kan, kan maybe dalam tahun tu kita belajar 10 subjek. Cuba cari satu subjek yang anda paling suka dan paling minat. Kemudian anda tengok dalam dia, content dia kan uh, dalam konten tu bahagian mana yang anda paling minat? Contoh kalau anda tadi dalam bidang education anda berminat dari segi motivasi pembelajaran. Terus buat yang tu. Okey sebab research ni dia tidak mudah. Research ni dia tidak senang eh. Jadi adalah baik kalau kita boleh buat satu topik yang kita minat. Jadi kalau kita minat taklah rasa terseksa sangat buat dia kan? Ha macam itulah. Okey. And then bila kita dah dapat topik tu, kita kena buat sedikit outline untuk literature review kita sebab tanpa outline ni kita akan macam uh, apa nama uh, membuat kerja kita buat kerja-kerja penulisan literature review kita tanpa tujuan so adalah penting untuk kita outline dulu literature review chapter kita outline tu tadi macam mana yang structuring tadi tu kita nak structure daripada general sampai ke specific Apakah subtopik ataupun subheading-subheading yang kita nak berada dalam literature review kita. Okey, mungkin ada yang tanya berapa subheading perlu? Tu semua depends. Okey. Depends dengan kedalaman literature review yang anda nak buat. Kalau untuk uh, projek sarjana muda ataupun FYP a uh, cukup lah tak perlulah uh, terlalu tebal. Okey, mungkin anda boleh buat dalam 30-40 muka surat. Okey. ataupun uh, 30 30 okey eh yeah. a uh, kalau uh, untuk sarjana mungkin 40 50 uh, kalau PhD uh, lebih daripada itulah ya yeah. tapi saya punya PhD tak uh, tak banyak literature review nya sebab uh, apa nama apa nama uh, chapter saya yang hujung-hujung tu adalah berbentuk artikel so dia bergantung kepada jenis uh, format yang anda gunakan untuk thesis anda ya. Tapi saya boleh katakan uh, general structure-nya ialah macam tadi segitiga terbalik tadi ya. Okay, nanti saya akan tunjukkan contoh bagaimana kita outlinekan literature review. Dah kita outlinekan literature review kita, lepas itu kita cari maklumat. Ya, kita cari literature yang kita nak guna. Ini pun saya akan show sekejap lagi. Lepas kita dah dapat maklumat, kita kena belajar macam mana kita nak Synthesize maklumat tersebut Sebab uh, kita akan dihujani uh, Beratus-ratus artikel yang kita fikirkan berkaitan dengan topik kita Namun demikian kita tak tahu mana satu kita nak baca dahulu Mana satu kita nak include dan mana satu kita nak exclude Dalam literature review kita okay, So ini adalah amat penting Dan yang kelima, barulah kita menulis So, menulis literature review ni bukannya anda buka uh, buka Microsoft Word anda, anda tulis tulis daripada A sampai Z muka surat 1 sampai muka surat 40 literature review, tidak. Dia ada proses-proses dia seperti ini. Okey, anda kena buat synthesis of information. Dah ada synthesis of information barulah anda menulis. Dengan cara ni penulisan anda a uh, lebih mudah difahami dan anda sendiri pun rasa lebih puas hati sebab anda faham apa yang anda nak tulis. Okay. Okay, saya dah habiskan slide saya ni. Sekarang saya nak tunjukkan, uh, saya nak share screen tentang uh, nombor satu tadi. Nombor satu tadi apa ya? Eh? Sekejap, saya tengok. Tak ingat dah. Sekejap eh. Nombor satu, select a topic. Okay, itu to kira settle lah eh. ya Then outline uh, literature review. Okay, saya share tentang literature review dia. Sebentar ya. Eh. Hmm. Okey Okay. Ini adalah outline of uh, literature review untuk uh, PhD saya lah. Tengok simple je ada sebelas saja uh, subtopik dia. Okay, tapi sebenarnya dalam sebelas subtopik ni dia ada sub-subtopik lagi lah. Okay, so kalau anda nampak, uh, lupa saya nak uh, bagi tahu tajuk tadi kan? Tajuk thesis saya untuk uh, PhD saya ialah berkenaan dengan penggunaan kulit pokok sagu untuk menjerap minyak. Okay. So, saya pun ceritalah dulu. Seperti yang saya bagi tahu tadi yang segitiga uh, segitiga terbalik tadi tu. Apa dulu yang pertama? Um, broad introduction to the topic. Okay. So, this is the broad introduction. Betul? Oily waste water ni. Uh, broad introduction. And then the critical kan? Dia semua ada dekat sini lah, okay. Okay, so ini adalah akhir sekali tempat saya uh, summarize apa yang saya tulis dekat atas tadi dan persoalan-persoalan uh, yang perlu dijawab dalam uh, tesis ini, okay? So saya masukkan di bahagian conclusion. So dalam kebanyakan masa saya saya nampaklah kesilapan uh, pelajar bila dia tulis literature review ialah dia tidak ada section conclusion untuk literature review dia. Dia tulis saja daripada 2.1 sampailah 2. Sampai lah 2 sekian kan. Tapi it's good to have a short conclusion at the end of your literature review chapter sebab di situ anda akan refresh balik kepada pembaca apakah poin penting dalam uh, chapter literature review anda apakah yang anda telah review dan hasil daripada anda review semua tu anda find out apa okay it's not about only summarizing uh, previous study it's also about cri critically analyzing and then uh, apa nama comparing contrasting the information from various authors or various researchers and come out with your own conclusion okay So ni rahsia literature review. Dia tak perlu kompleks tapi dia perlu kemas. Dia perlu cukup information. Okay. Now saya tunjukkan clear all drawing. Now saya tunjukkan ah chapter 2 dia yang sebenar tadi lah. Ni chapter 2 dia yang sebenar. Okay so kalau anda nampak eh, ha, chapter 2. Saya akan ceritakan dahulu tentang oily wastewater which is the general issue. Okay, kalau ada nampak uh, setiap fakta memang anda kena uh, cite. Dan satu cara menarik untuk anda start literature review anda ialah dengan uh, statistik. Okay, statistik yang berkaitan dengan isu general yang anda nak ceritakan. Contoh dalam kes ni ialah oily waste water. Siapa cuit telah masalah oily waste water ni memang something yang serius. So saya sertakan bersama dengan statistik berkaitan. Okay. Ini tesis lama. Saya submit tesis ni tahun 2014. Sebab tu dia punya references ni reference lama ya. So anda boleh nampak lah setiap fakta memang kena cite dan sebagainya ya. Alright. Ini uh, ni pun Ha ni saya nak tunjukkan contoh. Apabila kita nak ambil satu gambar rajah yang memang unik ke ya? yang memang daripada kajian-kajian uh, lepas, kita jangan lupa untuk site. Uh, okay, yang ni kita tak dapat nak lukis semula. Tapi kita tahu rajah ni penting untuk menunjukkan the seriousness of the problem. Sebab emulsion ni lah. Ya, single ilmushan, multiple ilmushan ni segi teori dia, saya nak cerita. So rajah ni penting bagi saya sebab saya nak tunjuk perkara ni. Tapi benda ni tak dapat lukis uh, sendiri so saya ambil daripada kajian lepas. Tapi untuk beberapa yang lain saya lukis sendiri. Kalau anda uh, ambil table daripada orang lain tulis semula, type semula ya tapi kat hujung uh, caption anda letak citation. Okey, jangan uh, snip tool ataupun jangan copy and paste gambar dia ke dalam uh, literature review tak baik eh. Um salin balik, salin sebaiknya, okey? Okey. Alright. Apabila kita nak buat review dalam literature saya nak uh, nanti saya akan tunjukkan macam mana cara kita nak synthesize information. Tapi ni satu cara mudah. Okay. Katakan hari ni saya nak buat tentang synthesizing method for treating oily waste water. Ada banyak sangat method. Berpuluh-puluh method lah. Tapi method utama dia boleh dikategorikan sebagai ini, ini dan ini. So saya pun uh, senaraikan apa advantages dia. Sebab saya nak faham. Saya nak faham kenapa saya nak ambil uh, absorption sebagai... Uh, teknik yang saya nak guna dalam Kajian saya okay? Saya pun list down lah apa advantage dia Apa disadvantage dia okay? Sama dengan teknik-teknik lain yang ada Sebab bila kita nak viva nanti kita nak present proposal kita Ataupun final project kita Thesis kita Kita kena tahu semua ni Bila kita ditanya kenapa kita pilih Sesuatu method dan sebagainya kan So ni adalah hasil pembacaan saya Daripada dia-dia-dia ni lah Author ni semua eh Okay, sebenarnya saya nak tunjuk rajah tadi ya. Okey, ada certain rajah saya buat sendirilah. So dalam uh, dalam literature yang saya baca, kebanyakan yang akan ceritakan proses absorption proses in the form of uh, in the form of words ataupun paragraphs. Kemudian uh, chemical reaction dan sebagainya lah. Tapi saya tak jumpa lagi macam mana nak bagi orang faham proses adsorption ni macam mana sebenarnya. So saya lukis sendirilah. Uh, saya lukis sendiri proses dia. Okay. Anda boleh buat macam ni. Anda pun boleh buat macam ni. Uh, dan ini menunjukkan anda ada effort untuk faham lah. Okay. Okay. Ini hasil sintesis table. Nanti saya cerita pasal sintesis table sebab sekarang saya nak fokuskan dengan gambar rajah dulu ya. Okey, kejap. Sabar ya, saya cari gambar rajah satu lagi. Ha, ini gambar rajah yang diambil daripada uh, sumber lain lah. So, kenalah anda uh, site dia ya. Okay mana lagi gambar rajah ni. Nampak tak dia dalam dalam satu tadi subheading ni ada anak-anak dia lagi lah. Okey. Mana gambar saya ni? Agaknya dalam ni lain agaknya. Hmm. Ni sepatutnya ada uh, ni ada caption dia ni. Ni gambar lah daripada uh, tempat saya ambil sampel. Okay. Kejap eh. Saya cakap dengan anak saya kejap. Okay. Sekarang mic dah dah open dah. Dah. Haya, ya. haya. Okay. Alright. So ni ada sedikit conclusion kat hujung eh. So tak perlu banyak. At least boleh recap apa yang pembaca dah go through daripada 2.1 sehingga akhir. Okay ada chat ni siapa tanya. Untuk literature review, berapa paragraf yang doktor sarankan untuk setiap subheading? Yang pentingnya bukan satu jana, kalau satu je tak boleh lah. Lain lah conclusion ni. Conclusion ni tak apa. Sebab dia dah last sekali. Tapi untuk yang lain tu kalau anda perhatikan kan. Saya tak letakkan satu je. Dia mesti lebih daripada satu at least. Okay? okay. Nak tulis paragraph ni pun dia ada seni dia jugalah. Nanti saya akan show. Uh, so yang kedua dah settle tentang outline. Kemudian yang ketiga kita nak search literature, kita dah buat outline, kita nak search literature, um, so banyak tempatnya ialah kebanyakan masa kita pakai Google Scholar lah, lagi apa yang anda gunakan? Selain Google Scholar? Science, science Direct. Science Direct lagi? Bagus. Eric. Eric Scholar. Ah, bagus Eric Scholar lagi? Ada lagi? Alright, so uh, first saya tunjuk dulu macam mana gu guna Google Scholar lah kepada yang tak biasa guna Google, Google Scholar kan. Uh, kalau boleh kita jangan cari artikel daripada Google sebab dalam Google tu dia campur macam-macam jenis uh, sources yang scholarly articles dengan non-scholarly articles uh, bercampur. Ya, yeah? uh, tapi kalau kita guna Google Scholar dia dah tapis siap-siap. So katakanlah hari ni saya nak cari tentang uh, rice husk activated carbon. Ah. Uh, Karbon teraktif daripada hampas-hampas uh, padi ya. So kalau saya uh, dah klik ni tadi, dia akan automatik filterkan mengikut relevance. So apa yang saya dapat dalam display ni adalah artikel yang paling-paling berkaitan dengan carian saya. Tapi kalau saya nak tahu yang terkini, saya kena klik since 2021 lah. So saya akan dapat artikel yang terkini. So untuk gunakan Google uh, Google Scholar ni senang je lah. So kalau anda nak save uh, citation dia apa semua kan, nak cite ke, uh, nak save ke, anda boleh klik bintang ni lah. Kalau nak save, klik bintang. Okay. Uh, dia akan save ke library kita dan bila kita pergi ke library, kita akan nampak apa yang kita dah save tadi. Okay. Kita boleh download dan sebagainya. Ya. Nah, dan kalau kita nak cite, kita boleh tekan yang quote ni. Dia akan keluarlah macam-macam jenis citation uh, format. Kita boleh copy and paste lah kalau kita buat secara manual. Tapi biasanya saya tak suggest untuk buat secara manual sebab ada cara yang lebih senang dan menjimatkan masa ya. Okay, ada satu lagi cara yang anda boleh gunakan untuk mencari artikel ialah dengan menggunakan uh, website Harzing Publish or Perish. Siapa so, pernah dengar? Harzing publish or perish ya. Eh? Harzing, so anda pergi Harzing. Uh, anda type je Harzing dia akan keluar Harzing publish or perish download ni kan. Uh, anda boleh download daripada situ ya. Eh? Okay, so, kalau anda tengok uh, dia ada harzing.com. Di sini anda boleh nampak lah uh, maklumat dia. Anda boleh download di komputer anda lah. Okay, so bila anda dah download ni kan dia akan keluar something like this bila anda cari dalam komputer anda publish or perish dia akan keluar lah dia ada kat sini. Okay, saya dah buka tadi. So ini adalah display untuk harzing publish or perish saya. Saya memang tiap-tiap hari guna lah sebab tiap-tiap hari saya akan buat paper dan sebagainya cari maklumat, cari idea dan sebagainya lah. So apa yang saya buat, biasanya saya akan tekan ada new search ni. Saya akan tekan gambar kertas dengan express ni kan. Eh Sorry, uh, you nampak tak uh, saya punya harzing display? Tak. Tak, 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 eh? tak nampak doktor. Saya uh, unshare dahulu and then saya share. Sorry ya. Sekejap. Okay. okay harapnya dah nampak sekarang. Alright, so bila anda pergi kat Harzing ni kan Ada uh, Ada ikon Kertas putih dengan uh, bintang ni kan Tekan sini, new search So dia akan bantu anda untuk Buat tapisan menggunakan Apa sahaja database yang anda suka So mana nak guna Google Scholar Search ataupun uh, PubMed Search Ataupun Scopus Search ataupun Web of Science Search Cuma masalahnya untuk web of science uh, saya belum pernah berjaya guna dari rumah lagi sebab saya rasa uh, di rumah tak ada akses untuk web of science. Tapi kalau Scopus tu uh, mudah jugalah okey so uh, kebiasaannya saya akan tapis guna Scopus sebab saya nak pastikan uh, saya hanya cite daripada paper yang ada Scopus. Tapi bear in mind tidak salah untuk anda cite paper yang bukan Scopus. Tak ada masalah. Ya, cuma Uh, apa nama uh, kalau anda nak cari paper yang uh, lebih reputable katakanlah ya uh, lebih apa nama terjamin dia punya kualiti uh, scopus lah at least paper yang anda kena cari so dalam uh, carian tadi kan dia akan keluar macam ni lah dia akan keluar display yang macam ni macam biasa sama ada anda nak cari secara author, affiliation, publication name, title word dan sebagainya. Macam tadi saya akan kata rice husk, uh, rice husk. Apalagi saya nak perkataan yang ada dalam title, activated carbon. Uh, okay. Dan contoh saya nak guna untuk remove heavy metal. Okay, saya pun letak dalam keyword dia heavy metal lah sebab tak semestinya dalam title ada heavy metal. So kalau saya uh, nak, nak artikel terkini saja saya akan katalah 2000. 17 sampai 2022. Okey, so saya pun search. So dia akan keluarkan maksimum 200 result eh. Tapi untuk yang ni nampaknya tak banyak, ada 3 saja. Okey, tapi kalau saya tak tapis saya biar je kosongkan. Dia akan ambil saya mana-mana. Uh, ha, banyak, lebih banyaklah, ya. Eh? Okay, rice husk activated carbon. Nah, contohnya ini je lah. Paper yang ada cerita tentang rice husk activated carbon untuk remove heavy metal. Uh, tak banyak. Ini je. Okay, katakan saya tak memilih. Saya saya tak ada nak pun heavy metal tu. Just nak uh, activated carbon. Ada apa, San? Okay. So, saya pun search. So, dia lebih banyak lah. So paper yang dapat tu lebih banyak lah Contoh lah Okay anda boleh main-main dekat sini lah Sekejap cari kat title, sekejap cari kat keyword So anda boleh save uh, carian anda tu kat sini And access later Okay uh, Macam ni ada 237 238 Banyak eh uh, Banyak paper dan sebagainya lah Okay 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 so ni dah semua tadi Dia akan rank dia akan bagi ranking tu ikut tahun Sama ada anda nak sort dia ikut tahun Okay tapi kalau anda tukar ni Dia akan balik sampai 1994 lah So anda nak sort dia Paling terkini 2021 2021 je dah ada banyak publication eh. So kalau anda tengok Ranking dekat sini ialah ranking Untuk uh, paper ni lah Berapa banyak kali dia uh, Apa nama adakah dia yang terbaik uh, Dalam kelas dia eh? Kalau anda rank kat sini uh, rank number one ni Adalah yang terbaik lah sebab citation dia adalah sebanyak 789 paper So kalau anda betul-betul nak faham tentang activated carbon um, Anda boleh baca paper ni sebab ramai orang cite dia Okay Dan uh, anda boleh juga cari author ni Dan tengok paper-paper lain yang dia ada Sebab mungkin anda boleh lebih faham tentang gajah ni Sebab dia adalah antara author yang ada ranking yang tinggi dalam bidang ini Okay ini satu contoh. Kalau anda nak guna Harzing Publish or Perish. So macam, macam Harzing Publish and Perish ni dia bukan bagi anda full paper. Dia cuma bagi anda ni je. Information ni sahaja. So kalau anda nak copy result ni anda boleh klik sini. Dan anda boleh copy uh, result ni ikut reference apa yang anda nak lah. Harvard ke APA ke. Dia akan tolong anda untuk copy. So anda boleh copy benda ni kat Word. Ataupun anda boleh save saja result ni. Save result uh, sebagai apa-apa kan APA reference dan sebagainya So anda boleh save eh okey Okey ni satu contoh Saya unshare yang ni dahulu Eh lupa tadi lupa nak ajar macam mana nak buka So kalau anda dah dapat paper ni anda right click kan Lepas tu anda buka artikel ni in browser Saya akan stop sharing sebab buka browser Um. Sekejap ya saya share So ini paper yang Saya right click tadi Dan buka dalam browser So ini dah paper dia So dari sini saya boleh uh, Dapat tahu uh, Apa nama Dapat baca abstract dia dan sebagainya Tapi untuk access full paper tu tak dapat lah Sebab Uh, Universiti saya tak subscribe untuk jurnal ini itu contohlah. lah, eh. tapi at least kita tahu sedikit sebanyak Tentang abstract dia dan sebagainya lah Contoh, tapi kita tak dapat download pdf eh. Sebab yang ni bukan untuk cari uh, Full paper, dia adalah untuk cari reference yang berkaitan saja. Okay, saya akan stop sharing uh, Itu adalah uh, dua tempat, dua database yang anda Bukan database pun, dua cara untuk anda cari Reference. Sekarang saya tunjuk satu lagi ya. Yang ni pun saya suka juga dan lately saya memang minat guna yang ni. okay? ya. Which is connectedpapers.com. Saya rasa ramai dah tahu juga. Okay. Anda boleh uh, pergi ke connectedpapers.com. So bila anda pergi kat sini, anda sebenarnya boleh uh, boleh explore Paper yang berkaitan dan tengok dia dalam bentuk visual graph Tapi bagi saya visual graph tu tak adalah sepenting mana Yang paling penting ialah saya boleh tahu uh, Apa nama uh, Paper terkini dan paper yang berkaitan Saya tak akan miss any paper yang berkaitan eh. Contoh tadi saya bagi tahu uh, Tajuk dia adalah Rice Husk Activated Carbon Contoh lah ya eh. Saya pun build a graph Saya pun enter lah lepas saya search So dari sini Okay saya nampak ada satu artikel Saya ber, uh, berminat untuk tahu So saya pun klik, Dia akan bagi saya graph Okay apa kegunaan graph ni Kegunaan graph ni dia akan menunjukkan uh, Paper ini site siapa Dan siapa site paper ini Tapi sebab paper ni tahun 2020 uh, Saya tak pasti dia dah ada citation ke belum lah Ya yeah? Ah ha, nampak tak graf dia dah start ada ni eh. Okay. So dari sini anda boleh tahu siapa yang cite dia. Ha, sekarang ada three eh sorry. Uh, one citation. So anda tahulah siapa yang cite dia dan siapa yang eh uh, sesuai so, so ada 57 references maksudnya siapa-siapa uh, je yang uh, dia cite. okay. Kenapa nak nak tahu siapa yang dia cite? Sebab bila kita dapat tahu siap, dia site siapa, kita boleh gunakan juga reference-reference yang dia site itu sebagai reference kita. So macam kita dah buat snowballing lah. Daripada satu apa uh, sedikit uh, sedikit snow ya salji yang kita ada tu kita dah buat salji yang semakin besar semakin besar semakin besar uh, sebab kita dah dapat semakin banyak references. Ayah tidur dah malam. Tidur dengan kakak. Okay, lepas tu uh, Apa nama uh, Bila kita dah dapat Reference yang dia gunakan Kita pun boleh guna reference tu Dan lebih memudahkan kerja kita lah Okay, dan reference Yang dia guna tu pun Kita boleh juga klik pada reference tu Contoh dia guna Matsuo uh, 2012 ni kan uh, So dari sini Kita pun boleh dapatkan uh, Maklumat tentang Paper lama yang dia gunakan yang 2012 ni, ini contoh lah, ya. Okay, di sini kita boleh tengok mana lagi yang berkaitan. nak boleh pilih, boleh pilih, boleh uh, lihat. Okey. saya ambil satu, eh. Saya ambil satu, open in new tab. Eh. Okay, dia tengah loading. So dia akan keluar macam ni lah. So kalau saya nak view PDF, saya just tekan sini. Kalau ada, adalah tu. Uh, so dalam kes ni ada. So anda boleh lah dapat full paper dia dan baca. Okay. Itu satu lagi cara untuk cari uh, references. Okay ada sebarang soalan? Saya tengok dalam chat macam ada soalan. Untuk literature review, bolehkah kita refer dengan tesis dari pelajar yang publish juga? Boleh? Adakah mereka academician? Tak ada masalah. Sama ada dia pelajar ataupun researcher ataupun lecturer asalkan dia dah publish, uh, kita boleh cite. Okay, untuk cite thesis pelajar ni, saya tak galakkan cite uh, project final year sebab itu dikira unpublished uh, thesis tapi lebih baik kalau anda cite uh, yang postgraduate punya lah. Kalau postgraduate punya, okay. okay. Uh, cuma anda utamakan yang dah publish dalam jurnal uh, barulah kalau tak ada dalam jurnal barulah anda ambil yang daripada tesis ya uh, tentang pencarian keyword kalau subtopik tentang physical properties of flexid kena type apa dalam search a science direct Okay, hmm. type dulu flexid lah kalau saya saya akan type flexid je Macam tu je Nanti akan keluar banyak tentang uh, Flexit Kalau nak satu lagi keyword dia Properties uh, Flexit properties So nanti akan keluar banyak Okay uh, Dan dia punya tips ialah Contoh lah Contoh saya tadi dapat satu paper ni tadi kan Mana paper tu? Okay saya dapat satu paper ni tadi Masa saya cari tentang rice has. Then saya dah dapat paper ni Saya pergi ke bahagian keyword lah Saya tengok keyword dia So tengok mana lagi keyword lain yang dia guna Yang kalau saya rasa ada kaitan dengan kajian yang saya nak buat Saya pun catat dan saya pun buat carian menggunakan keyword tersebut Okay Sebab kadang-kadang uh, benda yang sama disebut dengan term yang berbeza Contoh macam biochar Kadang-kadang ada orang sebut cakol Kadang-kadang ada orang sebut uh, char uh, Tapi ada orang sebut biochar Macam itulah Okay So dia macam-macam term. So uh, jangan lupa cari dia punya sinonim dan juga term lain yang orang guna. Ya. adakah kesimpulan di literature review kena selari dengan kesimpulan di chapter lain juga? Uh, tidaklah. Uh, di literature review ni cuma untuk simpulkan apa yang kita telah uh, baca dan apa yang kita telah huraikan dalam chapter 2 tu saja, Dalam chapter literature review itu saja. Alright. Tapi of course uh, bila kita buat literature review kita kena consider tajuk kita lah. Tak boleh lah tajuk kita tu tentang bulan tapi kita buat literature review tentang uh, air laut. Itu dah memang terlalu jauh lah. Of course kita kena buat cerita tentang bulan jugalah ya? Yeah, dalam literature review. So perkaitannya hanya dari segi uh, kita membincangkan topik yang sama. Okay, kita dah sampai mencari bahan Which is uh, literature search And then uh, Semua tahu kan uh, guna Reference manager kan Semua tahu kan Kalau boleh kita gunalah reference manager Tak kisah apa jenis reference manager yang kita guna Yang paling penting uh, Memudahkan kerja kita Namun demikian bila kita guna bila kita guna macamana, ya? uh, reference manager tu janganlah kita 100% terlalu bergantung dan percaya dengan reference manager. Selepas kita dah setelkan uh, kerja-kerja penulisan kita, kita kena ambil masa untuk semak satu persatu references yang kita guna uh, kena ada dalam senarai reference dan apa yang ada dalam senarai reference kena ada dalam teks uh, ataupun main thesis. Uh, and then kita kena pastikan uh, format yang kita gunakan betul. Okay, walaupun semua tu adalah auto-generated daripada daripada reference manager, tapi kita kena ambil tanggungjawab untuk double checknya. Yeah. Um, dalam literature review boleh ke kita cite artikel website atau blog boleh? Boleh kalau berkaitan. Uh, sparingly, saya I would say sparingly. Sparingly means macam garam saja. Jangan gunakan berlebihan okay. Kalau guna berlebihan masakan jadi tak sedap kan Garam kan Sama dengan penulisan anda Kalau anda gunakan artikel daripada website blog uh, Dengan keterlaluan Dia jadi macam dah tak cantik dah huh? Alright sekarang uh, Kita nak cerita tentang Synthesizing information So saya akan show dengan anda So uh, satu tadi ya. cara untuk sintesis. Okey. so ada beberapa cara untuk anda sintesis information anda. Tadi anda akan dah dapat literature anda semua kan, anda dah masukkan dalam reference manager. Saya memang suka guna reference manager untuk membaca sebab uh, dalam reference manager anda boleh uh, search, boleh highlight, boleh annotate, boleh tambah nota, stiker kan, uh, dan boleh uh, tag. So bila-bila masa anda uh, apa nak cari nak cari balik artikel dan muka surat yang anda baca, anda tak susahlah. Just guna button search tu saja. Uh, dan memudahkan anda eh. Sebab tu saya suka guna uh, reference manager. Uh, saya personally berminat dengan Mendeley lah. Masa saya banyak guna Mendeley dalam kerja saya. Saya cuma nak show yang ni tadi. Saya show yang ni dululah. Mana tadi ni? Uh, oh, mungkin bukan di sini. Um, ada word file tadi. Kejap eh, saya share word file ni dulu. Okay. Hmm. So saya nak saya nak tunjukkan macam mana kita buat synthesizing information from journal articles. Kebiasaannya kita akan mengantuk baca artikel semua kan. Tapi kalau kita buat kerja ni, kerja buat literature review ni secara sistematik, kita sebenarnya tak sempat mengantuk sebab kita sangat-sangat sibuk. Okey. Jadi apa yang anda boleh buat semasa anda membaca ialah buka terus uh, word file anda untuk buat sintesis. Macam mana anda nak sintesis? Mula-mula tadi anda kena outline dahulu literature review anda Nampak kan? Anda outline dahulu literature review anda Buatlah heading, subheading, okay. gunakan konsep inverted triangle ataupun inverted pyramid tadi Kemudian anda cari reference, kemudian anda transfer artikel anda pergi reference manager Bila anda dah sampai ke reference manager tadi Okay, next thing you do is to read and synthesize information, do it by topic. Okay, buat dari topik ke topik. Tengok uh, heading tadi. Contoh heading pertama yang anda nak buat ialah oily waste water. So hari tu anda just study tentang oily waste water sajalah. So dalam oily waste water, apa yang anda nak tahu tentang dia? Okay, ni contohlah. Oh dalam ni saya dah letak contoh biochar. Contoh anda hari ni just nak... Uh, bekerja ataupun just nak cari maklumat untuk subheading berkenaan dengan biochar. So anda pun pergilah ke reference manager anda dan anda buat carian uh, perkataan biochar lah yang saya bulatkan merah ni kan. So dalam ni keluarlah semua paper anda yang anda dah simpan yang ada biochar dalam uh, dalam teks dia dan dalam tajuk dia. So dah dapat semua ni, anda bacalah bagian mana yang anda nak eh. So anda hari ni nak define saja. Katakan pagi ni nak define, petang nanti nak buat yang lain pula lah. So so anda cari yang define, definition. Carilah dekat sini. Dah dapat kan yang kuning-kuning ni maksudnya adalah definition dia dalam tu. So kemudian anda pun baca dalam artikel. Dalam artikel cari lagi bayi Timun-timun so anda pun baca. Okay. So macam mana anda nak tak ngantuk? Anda bacalah pelbagai. Atas tadi nampak ada 10 artikel. Kau hatakanlah. Sepuluh artikel, ada Ahmad, Yao, Wang dan bla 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 lagi. So daripada setiap author ni tadi, anda catatkan apa yang setiap satu kata tentang uh, biochar. So Ahmad kata Bayocha ialah apa? Yao kata Bayocha ni macam mana? Jangan copy paste benda yang sama dengan yang di atas. Kalau di atas tu dah bagi tahu tentang definition, tak payahlah anda uh, copy paste tentang definition lagi daripada Yao ni lah. Ha? Huh? Okay sama dengan wang wang cakap benda lain pula ah ha, dan sebagainya lah alright so what are the repeated or consistent information ha, dah tulis inilah oh yang daripada anda dapat ini semua kata macam ni Okay. Apakah yang contradiction antara semua author ni? Ada tak yang kata benda yang berlawanan? Kalau tak ada tulis none. Kalau ada anda tulislah apa yang berlawanan. Author A kata macam ni. Author B kata macam ni. Author C kata macam tu. Ha, tak sama. So anda pun tulis kat sini. Bila anda menulis macam ni kan, automatik anda akan tulis guna ayat anda sendiri tau. So, bila anda nak menulis satu paragraf nanti ni yang anda akan guna. Okay, apa yang anda conteng di dalam ini. Okay. Kemudian anda pun mula buatlah paragraf anda. So, paragraf ni pun ada cara untuk buat. Paragraf ni tak boleh buat sebarang. Okay, sebab bila anda buat sebarang, anda tak tahu bila nak mula paragraf, bila nak stop paragraf. Dan uh, macam mana nak asingkan idea anda daripada satu paragraf ke paragraf yang lain. So basically setiap paragraf cuma boleh ada satu idea sajalah which is topic sentence. Katakan dalam paragraf tu, you just cerita tentang definition of biochar. Hanya masukkan information berkaitan dengan definition of biochar dan apa-apa supporting uh, supporting uh, sentence tentang biochar definition. Contoh tadi biochar diorang kata uh, adalah pyrogenic carbon. Lepas tu produce daripada proses sekian skian uh, itu saja yang anda tulis dalam paragraph anda. Okay, biochar itu apa? Kemudian uh, anda pun supporting sentence 1 apa? Supporting sentence tu apa? Semuanya kena ada references and then kena ada concluding statement. So secara ringkasnya biochar ni apa? Ha macam itulah. So dalam topik ni anda tak cerita tentang faktor menyebabkan biocharnya jadi poros, uh, kegunaan biochar anda pun tak cerita dalam paragraf ni sebab tak ada kaitan dengan uh, topik sentence anda. Okay, so anda boleh repeat cara ni untuk benda-benda lain lah. Contoh dalam uh, bahagian lain anda tak cerita tentang sources of biochar. So anda pergilah dekat author A B C D, uh, mereka cakap apa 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 apa. Okey. Itu contoh. Ini adalah satu cara untuk anda sintesis maklumat. Ada lagi satu cara. Ni agak berbeza. Tapi saya dah guna banyak tadi dalam saya punya literature review. Okey, sebagai contoh, bila saya nak comparekan method, saya pun letak advantage dengan disadvantage. So saya boleh faham apakah sebenarnya justifikasi dan kelebihan menggunakan method yang saya nak pilih. Okey. Ni contohlah. Tak semestinya anda compare method saja. Anda compare teori pun boleh. Katakan teori pembelajaran. Teori A kata apa? Teori B kata apa? Teori C kata apa? Teori A mungkin dah ditulis oleh 5 orang uh, researcher. Tulis tentang teori A. So anda ceritalah uh, author, author, A kata apa advantage dengan disadvantage dia, author B kata apa dan sebagainya. Mungkin ada yang anda perlu kosongkan sebab tak ada information dan sebagainya lah. Tapi at least bila anda buat macam ni, anda takkan mengantuk sebab uh, anda sibuk. Sibuk extracting information. Okay. Now, saya kongsikan satu lagi cara buat uh, synthesis matrix. Sekejap lah. Ha? mana tadi? Hep, hep, hep. Saya delete ke? Hmm, saya terdelete agaknya ya. Bukan, bukan. Ni ke? Ah, ni dia. Sorry. Creating your synthesis matrix. So, satu lagi cara untuk anda uh, synthesize literature anda ialah berdasarkan dengan idea Okay, Ah um, anda tulis dulu topik anda nak cerita tentang apa. Macam tadilah saya bagi tahu, saya nak ceritakan tentang sumber biochar. Okay, biochar boleh diperbuat daripada apa? Contoh agricultural waste, sisa pertanian. So uh, saya pun uh, letaklah Author A kata apa tentang ni, Author B kata apa author, kata apa, author C kata apa, Author C kata apa, D kata apa. And then yang kedua Uh, biochar boleh didapat daripada arang batu contohnya lah. Uh, so saya pun carilah uh, daripada sources-sources tertentu apa apa yang boleh support main idea B. So saya dah dapat dua paragraph kat sini. Main idea A satu paragraph main idea B satu paragraph Tu contoh uh, lain untuk anda create synthesis matrix. Okay, satu lagi cara yang saya rasa berguna sangat-sangat ialah uh, bila anda compare results bila anda gunakan table untuk compare results daripada different authors kejap eh boleh nampak ke thesis ni literature review ni boleh dah yeah, ya yeah. saya tunjukkan satu table yang very useful ya yeah. okey ini yang sangat simple ini synthesis yang sangat simple okey anda nak bandingkan performance between different uh, different product performance of different product ataupun different adsorbent dalam case ni ya. Adsorbent 1, adsorbent 2, 3, 4 and 5. So, kita pun ambil kriteria penting yang kita nak tahu dari segi performance lah. Contoh dari segi performance adsorbent ni, uh, dia akan bagus kalau dia menepati ciri-ciri ini, ini, ini. Uh, so, saya pun cari uh, information yang penting ni tadilah daripada beberapa sumber which is researcher kat hujung sekali kolom paling hujung. Okey. So saya pun kutip-kutip information ni. So saya dah tahulah kalau guna uh, Salvinia cucullata ni dia sebenarnya performance dia lebih baik lagi kalau guna uh, kalau berbanding dengan walnut shell. Cuma nya um uh, walnut shell ni uh, dia dah study untuk different jenis minyak berbanding dengan yang ni tu contohlah. Tapi kalau saya nak bandingkan jenis minyak yang sama menggunakan produk berbeza saya boleh katalah Uh, pump oil shell ni lebih baik daripada powder kaitosan performance dia tu contoh okay. so table macam ni anda boleh gunakan untuk compare produk juga compare teori boleh, produk boleh tengoklah apa yang uh, berguna untuk uh, research anda lah ya? okay. saya tunjuk satu lagi Uh, ni bukan ni table agak panjang lah ayo lama ah ha, ni ni ha, ni ini pendek juga ha, reported apa sebelum ni orang report apa tentang uh, isotherm ni ni contoh Ini ni teknikal lah sikit tapi uh, basically macam ni lah caranya Untuk kita compare something Ambil elemen penting yang kita nak compare tu dan kita extract daripada semua uh, researcher berkaitan. Ulang balik untuk semua benda. Saya ulang je untuk semua benda. Okay, ini pun sama. Nanti awak tengok kat atas pun sama. Ini punya panjang table ni kan? Hmm, tiga muka surat table ni eh, empat. Hmm, lima. Benda yang sama aja. Tapi benda ni penting sebab orang nak tahu uh, apa yang past researcher dah buat. Uh, tentang apa? benda yang boleh menjerap minyak dalam air. Ha, uh, saya pun ceritalah macam mana orang guna biomass dulu. Uh, apa jenis uh, dia. macam mana dia buat treatment, method dia, apa keberkesanan dia dan siapa yang report dia. Okay, so ulang aja benda ni. Ulang je. Yang macam ni memang tak sempat mengantuk sebab kita memang ambil information. Okay. So anda boleh fikir ada boleh mula fikir sekarang uh, apa nama macam mana boleh apply benda ni dalam kajian anda sendiri so basically bila anda ambil masa yang contohlah ini lebih kepada post grad lah bila anda dalam post grad ni kan anda wajib publish kan publish paper kan sebab anda dah spend 2 3 bulan ke literature review saja dalam sem pertama tu mungkinlah 2 bulan 3 bulan betulkan literature review dan sebagainya kan so apa salahnya buat betul-betul lepas tu anda publish macam ni lah macam literature review saya yang dalam thesis tadi saya publish jadi paper so paper ni memang dalam Q1 journal citation untuk paper ni saja dah 300 lebih untuk paper ni saja so ini adalah review artikel yang saya olah daripada literature review tadilah nampak tak gambar yang saya lukis tadi yang biru-biru tadi macam tu Okay so uh, kalau buat betul-betul memang tak ada yang membazir boleh dijadikan bahan untuk anda bergraduat juga. Okey, So seterusnya yang tak akhir sekali sebelum kita tamatkan sesi kita pada malam ini ialah menulis literature review. Saya dah kongsikan tadi kan kalau kita tulis literature review tu pastikan kita dah setkan outline dia. Dah ada heading, subheading. Kemudian kita dah tahu bahawa dalam satu paragraf kita cuma boleh talk about one main idea sahaja. Okay, jangan campur-campurkan banyak uh, idea dalam satu uh, paragraf. Sampaikan tak tahu nak cari dah which idea we are talking about. Okay, dia bercampur, memeningkan kepala pemeriksa kita. So tadi saya juga ada beritahu macam mana kita nak buat perkaitan antara uh, bahasa. Macam mana kita perlu membuat perkaitan di antara section. Between paragraphs pun kena ada perkaitan. Maksudnya dari paragraph satu ke paragraph dua nak bersambung ke paragraph tiga semua tu perlu ada flow. Dia tak boleh macam seorang ke hulu, seorang ke hilir, seorang ke kayangan. Uh, paragraf tu semua mesti bersambung cerita dia dan bila baca tu rasa selesa, rasa kita nak Baca lebih lanjut lagi sebab ceritanya memang bersambung-sambung okay. So dalam kes ni untuk mencantikkan tulisan kita Kita gunakan apa yang disebut sebagai academic phrase bank lah. So bila anda google perkataan academic phrase bank Anda boleh jumpa banyak jenis academic phrase bank yang favorite saya uh, ialah dua ni lah. Satu uh, yang yang ni uh, Manchester University of Manchester punya Academic Press Bank. Satu lagi ialah Ref and Write punya Academic Press Bank. So, saya dah buka kan. Ini Ref and Write punya. Okay, so untuk tulis introduction dia akan uh, ada macam-macam Uh, perkataan yang anda boleh guna Untuk bantu anda menulis Contoh Bila anda nak state importance of topic Dia akan ajar Ataupun dia akan bagi anda cadangan Macam mana anda nak tulis Ayat anda Okay so anda boleh uh, Check lah Dekat sini mana yang sesuai Ambil mana yang sesuai Anda juga boleh letak writing anda di sini Tapi tak dapat banyak saya rasa Uh, mungkin satu ayat dua ayat saja. Anda copy paste ke dalam ni, kemudian anda boleh uh, paraphrase ataupun anda boleh klik get writing idea. So dia akan bagi anda contoh cara-cara untuk menulis. Dia tak tuliskan untuk anda tapi dia bagi contoh cara menulis lah. So anda nak tulis tentang uh, recent advancement. So inilah contoh kata-kata yang apa, apa? Uh, phrases yang anda boleh guna. Ni contohlah. Uh, the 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 past decade has seen an increase in the use of bla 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 contoh eh so kalau nak cerita tentang problem solution ni semua ada problem definition dia akan ajar macam mana nak tulis satu lagi yang uh, saya guna dahulu ialah uh, Manchester Academic Fresh Bank lah so ini pun sama dia akan kata bila nak being critical kita boleh klik sini being critical dia akan ajar macam mana cara contoh To highlight inadequacies of previous study uh, uh, Ini contohlah contoh ayat uh, Previous studies of X have not dealt with uh, So anda boleh pilih mana satu yang anda rasa Sesuai untuk kajian anda Sama dengan kalau anda nak describe trend Yang ni untuk result lah biasanya Describe trend eh. uh, The graph shows that there has been a uh, Slight kah? Steep kah? Sharp kah? Drop kah, increase kah, anda boleh pilih sendiri. So ada banyak banyak benda anda boleh refer juga. Anda nak referring to source kah, describe method kah, reporting results kah, ada banyak cara yang uh, boleh bantu anda untuk menulis lah. Okay, academic press bank. Uh, apa lagi? Saya rasa uh, that's about it. Itu yang saya dapat share untuk malam ini. Nurul tanya uh, literature review matrix kita akan masukkan dalam thesis ke? Ada yang perlu, ada yang tak perlu. Macam tadi tu just untuk membantu kita berfikir sebenarnya dan supaya kita membaca tu membaca secara aktif. Kita tak membaca secara benda yang boleh buat kita mengantuk kan? Okey, um, ada satu lagi yang boleh ha? sikit lagi sikit lagi. Masih ada masa ya. Saya cuba uh, share screen lagi sekali. Sabar ya Haya. Kejap, kejap lagi, kejap lagi Haya. Sebelum uh, itu. Okay, saya cuba. Kadang-kadang ah. uh, kita tak tahu macam mana uh, nak pastikan uh, cara kita cite benda tu betul ke salah. Walaupun kita guna reference manager, kadang-kadang kita rasa tak sure kan. So what you can do, you can just uh, google um, apa nama? Uh, reference style yang kita nak guna. Contohnya APA ah uh, ni contoh APA citation ataupun 7 edition. 7 edition ni adalah yang terkini lah ya. Yeah. So di sini dia akan ajar kita macam mana kita nak uh, macam mana kita nak nak cite apa-apa citation quick guide quick. Okey, eh? saya cuba. Tekan ah. ni contoh. So dia akan bagi tahu lah kalau kita nak side web page macam mana. Macam mana cara nak side? Okay uh. Kalau buku macam mana? Side a book macam ni By ISBN. Okay kejap eh, bukan yang ni ni. Saya tak biasa yang terbaru ni. Rasanya biasanya dia akan listkan macam mana. Hmm. Ha, dia pun ada ajar macam mana uh, in between sentences tu, in between reference list tu macam mana ya. Indent dia berapa banyak. Nak sort by alphabet dan sebagainya lah. Okay. Sekejap eh. Ya. Saya rasa macam ada cara dia citation tools. Jam. Oh, yang ni citation generator. Hmm. Cuba ya. Kejap. Oh. Yang ni yang baru ni dia terus tolong kita untuk cite ni. Uh, kalau kita search biasanya memang adalah mac uh, macam, man apa? macam mana nak site surat kabar Macam mana nak site web page How to site web page APA So akan adalah uh, cara dia format, format and example Mana example dia Ha, ini contoh dia lah. Ha, cara dia. Okay. Ini eh, bukan ni. Aduh hai. Okay. Yang 7 edition ni dia terus buatkan. Nah ha, ni contoh. Kalau dalam reference list dia macam ni. Okay. Nah, ha, ni contohlah. Okay. Retrieve from bla bla bla. Okay. Okey, saya rasa uh, itu sajalah uh, yang saya dapat kongsikan untuk malam ni. Saya harap ada manfaat kepada semua. Uh, dan kalau ada apa-apa apa nama? Hmm, pertanyaan lagi mungkin boleh ni lah. Boleh komen dekat TikTok ke apa ke kan untuk tanya soalan dan sebagainya. Yang penting apa yang dipelajari malam ni cuba dulu. Uh, praktikan dulu, take note kan dan praktik uh, sebab selagi kita tak praktik tu uh, kita tak sure macam mana nak buat. Uh, so bila kita dah praktik tu uh, barulah kita, kita dapat dapat ni lah, dapat faham betul-betul macam mana nak buat lah. Okay. Saya harap uh, apa yang dikongsikan malam ni membantulah ya. Itu saja daripada saya. Mohon maaf segala kekurangan dan jumpa lagi insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Terima kasih banyak doktor. Thank you doktor. sama Terima kasih doktor. Thank you, doktor. Ah, uh, doktor nak tanya. Ya apa dia? Ah, uh, dekat TikTok doktor ada lagi tak uh, doktor provide kelas-kelas free macam ni lepas ni? Uh, mungkin ada lah tapi rasanya macam dia macam uh, Kalau follower dah sampai certain level ke apa ke Adalah tu nanti insya Allah Just my small gifts to my followers tu je <laughs> Selalu-selalulah tengok dekat profile saya tu Link okay. yang ada tu uh, okay. Right. Okay, Thank you doktor thank you so much for your sharing